Sebuah premis yang menjalankan kerja melebur dan mengasingkan sisa besi secara haram di kawasan perindustrian high-tech Semenyih yang disita Khamis lalu dipercayai mula beroperasi sejak 3 tahun lalu. Exco Pelancongan dan Alam Sekitar Selangor Hi Loi Sian berkata, pemilik premis mendakwa beliau hanya menyewakan premisnya dan tidak menyedari aktiviti haram itu berlaku. Jelas Loi Sian, operator yang menyewakan premis itu dipercayai menggunakan khidmat kira-kira 14 pekerja warga asing tanpa permit. Tambah Loi Sian, pihaknya masih menunggu laporan Jabatan Kimia ke atas sampel air serta tanah di premis terbabit. Aktiviti haram premis seluas 1.2 hektar di dalam hutan dan dikelilingi ladang sawit terbabit terbongkar apabila Majlis Perbandaran Kajang mengesan pencemaran longkang monsun di Taman Semenyih Permata kira-kira 1.5 km dari premis berkenaan. Siasatan awal Jabatan Alam Sekitar dan Lembaga Urus Air Selangor Luas mengesan pencemaran berpunca daripada sisa peleburan besi di premis berkenaan.